Shukta, Sim. Du corona da. Der va dit lo mustasmir. Mustasmir kira ke biri du kulu zale. Ne der mustasmir makare am. Ai, abru shukta korra. Adi korra wal dibari dera mun de malta kazin ta moy. Yo creo que era cool, viste, mosura fija bella. Baby, ¿quieres un macara? Te quiero. ¿Te acuerdas? Tamam, vale. ¿Ya sabes de qué? ¿Quién? ¿Mate quién fue? ¿Qué te ha ocurrido? No, pero me ha dado de afán, te quiero. Ok, ahora voy a hacer un borrar a su letra gurush, pues. Y la gurush es cuando no puedo me decirle. Hasta no borrar a su letra, pues. Ay, mate quién es bella, no me voy a ir a morir, pues. Quiero nada, gurush. Ok, bye. Asso. Ya era que se remeda. Ay. Ne. Ah, we. Así también no vamos a hacer. Ah, vale, tela de tela. ¿Tela de tela? Ay. Ya vi ser refago, chino de aman. Yang kan tafering wala, biarin dikmat was waskan waranya. Ya ada jaro waranya. Apa ni ya? Dia hanya pelana der. Cukup terjaga dia awal. Dia katar. Katar? Katar lah mana? Ah, weh ni. Terus tarik nol ni. Dan der. Hah? Berretak mau berretak aja kau muda sudah lima jalan. Anak macam ini naga. So, kerja merkan poy ya man. Oh ya, so. Mungkin wanu sana lana kau muda lawik. Ia deal tomo lana satu bila kau lawik. Leano kau muda lawik. Bumble. Best. Tanya tab cara bina dewi masa. Degi guys, degi guys. Senta. Best tab cara bina dewi masa. Senta. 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 Negeri kan kita sebar punya ada mana? Anak maba isim tu kan anak maba. Wajar, udah bersalam. Wajar, saya sudah bersalam ke? Ajar pun aja. No, anak maba. Ajar betul. No, ada mak wesin. Anak wadu. Betul, ada bonus kau jamu. Mana asal? Betul, ada. Betul, bonus kau. Sebar punya mak. Mak sebar punya betul. Betul. Mana sebar? Betul. Betul, bonus kau jamu. Macam mana kerja? Anak. Betul, jahat yang mana luai nasi. Benar. Betul, kita kuliah bida mak bukan. Sebar mana? Ita bar mana? Betul, salam mulai. Rita kuliah bida maaf buat, biji muak Rita, apa melarikan kamu? Asa bunuh dalam bendir. Rita berapa? 4 million oleh tabung kucing. 4 million? Aye. Lizolana maaf fosa. 4 million oleh tabung kucing. Wah menen. Sijin? Sijin ber? Sijin olah. Asma, aku lagi kau dengi. Ya aku maaf dalam kecil. Ma dengi kezol jua abis. Ya kezol sah, lu cakap sah. Harba million? Walaupun bukan juga. Ah, sila ni aso. Gumpal. Dengi tak? Dia betul. Ya lah. Kita aso. Harba million, luzon mabah. Ini apa ni? Arah. Kita mabah tahu musuh lah. Jaga kalbur ada. Ini apa ni? Kuda. Ini apa ni? Ini arah. Ah, ini ajar betul. Ajar betul. Nasib pernah. Arah. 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 Amaruan, cover. Assalam. Almunda kila na bangu leda abra. Almunda kila na bangu leda abra. Almunda kila na bangu leda abra.